Penganjuran Dialog Pembangunan Antarabangsa Pangkor PIDD bukan sahaja mencari perspektif baru membangunkan Perak, malah memperkenalkan negara di peringkat antarabangsa. Jelas Menteri Besar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir, PIDD berjaya mencetus pelbagai idea baru selaras dengan aspirasi kerajaan yang mahu membawa budaya berfikir luar kotak dalam kalangan masyarakat, terutamanya di peringkat pembuat dasar. Menurut Zamri, pendedahan itu perlu kerana karenah birokrasi seakan satu norma yang sudah agak sebati, terutama dalam proses sistem penyampaian awam. And sometimes due to the certain government rules and regulations, you can do this, you can't do that. So this is the real challenge for us: how to think outside the box. In order to do that, we have to contest or to challenge certain ideas. PIDD adalah persidangan antarabangsa membabitkan peserta dan pembentang dari luar negara, terdiri daripada tokoh ternama yang berpandangan luas dalam hal berkaitan pembangunan. Ia diadakan 3 hari, bermula Selasa, merupakan kerjasama antara Institut Darul Rizwan IDR, pihak berkuasa pelaksanaan Koridor Utara NCIA dan Universiti Kebangsaan Malaysia. Antara yang menjadi fokus utama ialah sosial dan inovasi serta perkembangan ekonomi, budaya dan persekitaran.